Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Malaysia Now. Kerajaan pecat CEO LHDN. Pemendekan kontrak beliau berkuat kuasa esok bagi membolehkan Sabin menceburi bidang lain bersesuaian minatnya. Kerajaan memendekkan kontrak perkhidmatan Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga CEO hasil dalam negeri LHDN Sabin bin Samita berkuat kuasa 19 Oktober 2021. LHDN berkata pemendekan kontrak perkhidmatan tersebut adalah bagi membolehkan beliau menceburi bidang lain yang bersesuaian dengan minat beliau. LHDN merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Sabin bin Samita atas sumbangan bakti selama beliau berkhidmat di LHDN dan mengucapkan selamat maju jaya kepada beliau, kata LHDN dalam satu kenyataan hari ini. Sabin yang dilantik sebagai CEO LHDN ketika pentadbiran Najib Razak, namun baru-baru ini menjadi sasaran bekas Perdana Menteri itu yang menuduh beliau menyalahgunakan kuasa. Bulan lalu Najib membuat laporan polis terhadap Sabin, mengatakan beliau memiliki bukti ahli politik tertentu menjadi dalang di sebalik tindakan LHDN terhadap beliau berhubung tunggakan cukai bernilai RM.